tentunya kita mulakan dengan speaker Datuk Osman Mohamad yang dalam majlis takzimat keselamatan di seluruh negara, saya bersyukur kerana semangat UMNO cukup kental di kalangan kepimpinan bahagian dan cawangan-cawangan, biarpun pada kali ini perwakilan dari akar undi yang menentukan pemilihan kepimpinan atasan, saya lihat semangat akar undi telah memulihkan kembali perjuangan UMNO di semua peringkat. Saya merasakan bahawa apabila Melaka mendapat nafas baru dengan adanya pengurusi perhubungan UMNO yang baru, ketua menteri yang baru, jentera yang membawa saya berazam untuk terus membawa Yang Berhormat Datuk Kira Idris Harun sebagai ahli majlis tertinggi top 5 yang akan kita promosikan di seluruh negara, insyaAllah. Di mana-mana kami pergi, nama beliau sentiasa di hujung bibir. Tentu ini hasil daripada manifestasi bahawa usaha untuk meremajakan UMNO dengan membawa pemimpin-pemimpin muda seperti beliau akan dapat memberikan nafas baru kepada UMNO bersama-sama dengan kepimpinan lama yang terus memberikan kesinambungan pada keseluruhan. Tuan-tuan dan puan, saya ingin menyebutkan sedikit tentang Ops Cantas yang kita ketahui telah dijalankan mulai 17 bulan Ogos hingga semalam. Jumlah keseluruhan pemeriksaan orang yang telah dilakukan oleh PDRM adalah seramai 380,000 orang, 380,343 orang. Itulah ramainya orang yang diperiksa oleh pihak polis. Adakah saya memberikan penekanan pada bangsa tertentu, keturunan tertentu? Dan saya nampak perkauman di dalam operasi Ops Cantas ini. Kita lihat bahawa orang Melayu yang diperiksa seramai 178,217 orang. Orang Cina 77,104 orang. Orang India 73,505 orang. Lain-lain 51,517 orang. Saya ingin menyebutkan bahawa daripada jumlah 380,000 itu, kita telah menangkap dan menahan 14,511 orang gangster. 14,511 orang ahli kongsi gelap. Berapa ramai daripada mereka? Melayu ada 6,171, Cina 1,701, India 3,685 dan lain-lain 2954. Tuan-tuan dan puan, saya menyatakan ini kerana ada tuduhan yang mengatakan PDRM, yang mengatakan Menteri Dalam Negeri cuba untuk menangkap hanya gangster-gangster India sahaja. Seolah-olah saya mahu menjatuhkan maruah orang-orang India. Tetapi daripada statistik tadi memperlihatkan bahawa orang Melayu lebih ramai diperiksa dan lebih ramai ditangkap. Artinya pihak polis buta warna, pihak polis colorblind. Siapa sahaja yang disaki menjadi konflik kita datang. Tetapi yang Melayu 6,171 ini bukan sampai betul-betul.
Mereka dulu anggota PIDA. Mereka merupakan kumpulan 3 line. Yang 30, yang 7 ini gangster kenduri kenara. Gangster masa hari kematian saja. Saya bagi tahu kawan-kawan yang 3 line ini, teruskan, jalankan apa yang patut. Kita bukan jahat. Saya tahu, saya dah cek dah. Kita berkumpul masa kenduri kenara dengan adik-beradik. Kita berkumpul waktu kematian. Tak apa. Saya tengok di sini ni, calon-calon ni, majlis tinggi ni. 4 mereka semua 3 line ni. Tapi gangster 3 line paling besar sebenarnya ialah Datuk Seri Saidah Kashim. Tuan-tuan dan puan-puan, kenapa off cantas ni saya lakukan? Melalui tindakan-tindakan polis. Kerana saya merasa geram bila setiap hari di dalam akhbar ataupun di media TV maksud saya merasa saya cukup terhina sebagai Menteri Dalam Negeri. Seolah-olah saya tak boleh berbuat apa-apa. Setiap hari ada tembakan, setiap hari ada rompakan, setiap hari ada sahaja orang yang kena bunuh. Apa tanggungjawab saya sebagai Menteri Dalam Negeri? Saya kaji dan saya berbincang dengan pelbagai pihak, termasuk IGP, termasuk pengarah-pengarah polis, semua ketua-ketua polis negeri. Rupa-rupanya sebab RSA telah dihapuskan, sebab ordinans darurat telah dihapuskan dan akta buang daerah telah dihapuskan. Apabila akta-akta ini semua dihapuskan, mereka yang berada di Simpang Redang terpaksa dibebaskan. Mereka yang dibuang daerah pun dilepaskan juga. Berapa ramai jumlahnya? 9,095 orang. 9,095 orang ni kepala gangster. Tak termasuk calon MP01 lah. Kepala gangster yang lain-lain. Dia orang kata, patutlah gangster sekarang ni takut dengan polis, takut dengan KDN. Sebab Menteri KDN pun kepala gangster. Saya kata, macam mana Pak saya kepala gangster? Tengok senarai ada kumpulan gangster, geng 38. Itulah Datuk Zahid punya geng. Pasal dia pakai kereta dia nombor 38. Kebetulan nombor 38 tu nombor kad penalan saya dulu. Masa 12 tahun mana saya tahu. Jabatan Pendaftaran Negara nak bagi nombor pada saya 4383838. Saya nak buat macam mana? Kebetulan saya dapat DMSM dari Melaka sewaktu saya berumur 38 tahun. Saya ucap terima kasih kepada Kerajaan Negeri Melaka kerana datuk pertama saya dapat dari Negeri Melaka. Datuk Denis pun kata tadi saya masuk Melaka. Saya masuk orang Masjid Tanah. Tuan-tuan dan puan-puan, gangster ini, daripada 49 kumpulan gangster ini, ahli-ahlinya 40,000 orang. Yang menganggotai kumpulan gangster ini terdiri pada orang India 28,000 orang. Tidak salah saya kalau saya tangkap mereka. Bukan saya lah polis. Saya baik. Tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana keadaan mangsa-mangsa rompakan, mangsa bunuh, mangsa tembakan ini? Kebanyakannya adalah orang Melayu kita. Kebanyakannya adalah bangsa kita.
saya fikir cara yang paling baik, jangan ada kompromi dengan mereka, jangan ada lagi amaran pada mereka. Kita dapat bukti, kita tembak terus. Lima orang gangster India di Pulau Pinang, polis tembak mati. Ada timbalan teri cengkadak buruk. Dia bertikaikan saya dan polis. Kenapa tak bagi tembak amaran dulu? Barulah tembak. Saya kata, kalau kamu nak jadi NGO, letak jawatan timbalan teri. Tak layak dalam timbalan teri. Dulu, kalau ada gangster kena tangkap, kita dapat surat daripada ahli-ahli dan pemimpin parti dalam Komponen Barisan Nasional atau wakil rakyat mereka. Dulu kita dapat surat daripada wakil rakyat, minta maaf kalau ada komputer, jangan tulis apa yang saya cakap ni. Ini majlis tertutup. MIC tulis surat, PPP tulis surat, IPF tulis surat, MCA tulis surat, Gerakan tulis surat. Sekarang ini mereka boleh tulis surat. Saya tidak akan pernah layan surat-surat rayuan. Mana boleh? Tangkap, kita siasat, kita bawa ke mahkamah. Kalau tak ada bukti, tak cukup bukti, Kurang-kurangnya 2 tahun. Itu undang-undang baru saya. Tidak ada kompromi. tuan-tuan dan puan-puan, apa yang berlaku banyak kena pada kita. Pengedar dadah yang terbesar Cina. Yang pengedar dadah kecil-kecilan dah diambil alih oleh pengedar bangsa India. Penggunanya anak-anak Melayu. Internet gambling, perjudian melalui internet. Tauke besarnya Cina, operatornya India, yang mengunjungnya anak-anak Melayu. Alung, tauke besarnya Cina, alung kecilnya India, yang pinjam alung ramai Melayu. Pelacuran, tauke besarnya Cina, tauke kecilnya Cina, pelanggannya. Itu saya tak cakap, itu tuan-tuan dan puan-puan cakap. Jadi yang jadi bangsa ialah orang-orang Melayu. Saya jadi menteri dalam negeri kerana saya naik presiden. Yang meletakkan saya naik presiden ialah orang-orang Melayu, ahli-ahli UMNO. Takkan saya nak tengok saja. Itulah sebabnya. Bila ISA tak ada, EO tak ada, RR tak ada, 3 undang-undang saya sebut tadi. Saya bincang dengan Amat Bawa Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri. Bincang dengan Puan Negara. Bincang dengan Governor Parlimen. 3 line daripada polis. Apa kita nak buat? Semua dah tak ada. IGP pun kata apa kita nak buat? Taring dah tak ada lagi. Saya kata, cari perang undang-undang, akta macam-macam, terjumpa. Akta Pencegahan Jenayah 1959 yang tak ternampak oleh beberapa perkara yang bukan mahu dihapuskan. ISA dah hapus, EO dah hapus, RR dah hapus. Dia tak nampak yang Preventive Crime Act 1959. Dia tak nampak itu. Saya pakat dengan IGP, pakat dengan penasihat undang-undang kementerian. Saya kata, kita pakai ini. IGP kata, tak boleh pakai semuanya tu. Saya kata, kenapa? 1959 tu, masa tu Sabah dan Sarawak belum masuk Malaysia. Kita boleh laksanakan di Semenanjung saja. Saya kata, okey, kita bawa ke Parlimen.
Datuk Seri Haidar Kassim memang gangster. Kita boleh pakai dia. Kita boleh pakai dia. Pangkatnya pangkat, bawa ke kabinet. Kabinet diluluskan. Kabinet diluluskan, bawa ke parlimen. Dia bawa ke parlimen. Parti Pembangkang, ramai lawyer. Lawyer India lebih ramai. Lawyer Melayu, oh ramai. Lawyer buruk. Saya pakat dengan Datuk Seri Haidar supaya tiba masanya Speaker Dewan Rakyat berada bersama-sama dengan kita, Setiausaha Dewan Rakyat bersama dengan kita. Jadi kita bentangkan, bahas. Lepas tu saya menggulung. Bila menggulung itu, bayangkanlah tuan-tuan dan puan-puan, daripada pukul 4 petang diluluskan pada pukul 12.50 pagi. 8 jam 50 minit. Saya memang tabik betul kepada speaker. Seorang pendekar, seorang Al-Amin, seorang yang mulia, Tan Sri Pendekar Amin Mulia. Hebatlah, orang Sabah ni hebat. Tak turun langsung daripada bench tu, daripada kursi, tak turun langsung, tak kencing hekan dia tu. Saya dah arah, boleh arah tau, saya arah pada Gubernur, cek sama ada speaker pakai paper ke. Belum dapat jawapan lagi. Tetapi saya yakin kerana beliau daripada Sabah, beliau boleh solat jamaah Zuhur, Asar, 2 campur 2, solat jamaah dan Asar takdir. Main Zuhur dulu dan Maghrib dengan Isyak dia tak payah semayang ketika itu sebab dia lepas habis baru boleh dia jamaah. Tapi saya kata tak minum, tak makan, tak kencing, tak turun langsung. Bila kita kata Tan Sri Speaker turunlah, bagilah timbalan speaker ambil alih. Saya tak tahu, ini undang-undang penting, ini mesti sini kan juga. Wah, hebat. Inilah kita, walaupun dia tak ada, kita beri tepukan berumur. Tetapi speaker jadi hebat kerana menteri di DPM yang jaga parlimen pun hebat. Menteri yang jaga DPM tu gangster boleh tu lah. Bangunlah Datuk Seri Haidar sekali lagi. Dalam 01. Bila dia bangun dia pakai sokong. Nanti sokong. Rambut dia baru nak tumbuh. Apakah perkara-perkara yang ditentang oleh ahli-ahli parlimen Parti Pembangkang? Mereka mengatakan bahawa PCA ini atau Undang-Undang Akta Pencegahan Jenayah ini menggantikan ISA. Dan ini merupakan satu lagi undang-undang yang kejam, menahan tanpa bicara, bagi menggantikan EO, bagi menggantikan RR. Saya jawab, ini bukan undang-undang zalim, ini bukan undang-undang draconian. Tidak ada penahanan tanpa bicara. Polis mesti diberikan taring semula, kerana polis tidak ada taring apabila 3 undang-undang terdahulu yang saya sebut itu telah dihapuskan. Saya berbahas, Kapal Sing berbahas. Kapal Sing daripada Bukit Gelugur, Pulau Pinang. Dia bahas satu dewan senyap sebab dia lawyer yang berpengalaman berbagai-bagai aspek. Saya bukan lawyer, saya dengar. Saya banker, saya ahli bank, saya dengar. Tak faham pun apa dia cakap. Kalau faham pun saya tak ada faham apa yang dia cakap. Sebab dia membela gangster, dia mempertahankan gangster. Siapa saja yang membela gangster, saya mesti tentang orang itu.
draconian law. This is another injustice. This is another effort by the government to victimize. Tapi dia, okey. Kita sokong. Anak dia bercakap, Gobind Singh Tio, ini dua-dua ni Bengali murtad. Bengali tak pakai turban. Ahli Parlimen Padang Serai bercakap, ahli Parlimen Sepang yang mengalahkan Zain Badak pun bercakap. Ramailah lawyer-lawyer semua. Walaupun saya bukan lawyer, tapi saya faham hasrat mereka. Mereka tidak mahu undang-undang ini diluluskan. Bila saya menjawab, saya kata, saya menghormati ahli-ahli yang berhormat yang mempunyai latar belakang sebagai pengamal undang-undang, sebagai peguam-peguam. Pandangan-pandangan itu cukup bagus dan saya sentiasa memberikan keperhatian. Walau bagaimanapun, semua cadangan-cadangan berkenaan setelah saya teliti dengan mendalam, didapati semuanya tidak sesuai dengan ini, saya menolak semua cadangan-cadangan itu. Kita angkat lambung bepuk, kita hempas dia. Bila diundi, berapa kita dapat dengan dia buat daripada Governor Parlimen ini, kita dapat 115 undi mengalahkan pemangkang cuma 66 undi. Kerana mereka juga menentang tentang soal hak asasi manusia. Kononnya hak asasi manusia pada kongsi gelap yang ditahan tidak ada. Kongsi gelap atau Samsung ini mahu diberikan hak asasi manusia, mahu dibela oleh mereka. Saya tanya dengan mereka, mana hak asasi manusia polis yang ditembak dan yang dibunuh oleh Samsung? Polis sepatutnya harus diberikan hak asasi manusia sepenuhnya oleh undang-undang ini. Dia kata dah parah tak boleh keluar. Kita jangan tulis ya. Siapa bagi arahan? Saya. This is closed door session, please. Don't write anything. Don't take any photograph of me and the crowd. I do not allow this. This is closed door session. I don't, as told by the CM, this is closed door meeting. This is only for UMNO delegates, please. Kalau ada berita yang saya cakap ni keluar di surat khabar Melayu, Inggeris atau Cina atau Tamil, saya tutup surat khabar itu. Yang wartawan dah makan kita tutup. Jangan tulis. Apa yang saya pekat, jangan tulis, jangan keluar, jangan masuk Facebook, jangan apa-apa. Saya tahu tidak akan lakukan. You are dealing with Islamic video, okay? Okey, baik. Kita ucapkan, kita berikan tepukan dulu untuk mereka.